Assalamualaikum dan salam Malaysia Badani, bertemu kembali dalam Berita Semasa. Istiadat Pengkebumian Negeri bekas Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Alayrham Tun Abdul Talib Mahmud berlangsung lancar. Untuk laporan lanjut, kita bersama wartawan Syadikin Bahrain di Demak Jaya, Kuching. Silakan Syadikin. Baik, terima kasih Iskandar di Angkasa Puri. Sebentar tadi telah selesai Majlis Pengkebumian bekas Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Alayrham Tun Abdul Talib Mahmud di perkuburan keluarga dekat Demak Jaya, Kuching sekitar pukul 1.40 minit petang tadi. Alayrham Tun dikebumikan di sebelah pusara isterinya, Tuh Puan Laila Taib. Pada majlis istiadat penghormatan negeri, sekitar ribuan orang hadir bagi memberi penghormatan kepada Alayrham Tun Taib dari seluruh pelosok negeri dan juga dari seluruh negara. Malah pemimpin nombor satu daripada Brunei juga hadir pada majlis pengkebumian petang tadi. Ia sekaligus memberikan indikasi pemegian tokoh terkemuka Sarawak itu amat dirasai oleh seluruh dan segenap lapisan masyarakat di rakyat di Sarawak. Pada solat zuhur dan solat sunat jenazah di Masjid Jami' Jaya setengah hari tadi juga menyaksikan kehadiran lebih 1,000 jemaah dan keluarga sebelum pengkebumiannya yang penuh istiadat ketenteraan berlangsung di perkuburan keluarga Demak Jaya sebentar tadi. Baik, saya kira sekian dulu laporan saya sedikit Bahrain daripada Demak Jaya, Kuching. Kita kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih rakan setugas di Kuching, Sarawak. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan merangkat menghadiri hari kedua mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-265 di Istana Negara. Mesyuarat dipengerusikan oleh Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah. Pada mesyuarat itu, Raja-Raja Melayu diiringi Menteri Besar masing-masing, manakala Yang di-Pertuan Negeri diiringi Ketua-Ketua Menteri. Mesyuarat hari ini turut disertai Perdana Menteri Malaysia, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kali terakhir mesyuarat ini diadakan adalah pada 31 Januari lepas, pesepena istiadat melafaz dan menandatangani Surat Sumpah Jawatan Yang di-Pertuan Agong ke-17. Saudara, kad Nadi 30 dan Nadi 10 dilancarkan sebagai pas bulanan perjalanan tanpa had bagi perkhidmatan bas Nadi Putra di Putrajaya. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Dr. Zaliha Mustafa, inisiatif tersebut sebahagian usaha ke arah bandar hijau neutral karbon. Jelasnya, langkah berkenaan bakal menggalakkan pengguna beralih daripada kenderaan persendirian kepada pengangkutan awam sekaligus mengurangkan kadar pelepasan karbon. Nadi 10 dihususkan untuk kategori warga emas, orang kurang upaya OKU serta pelajar sekolah rendah dan menengah. Manakala Nadi 30 pula untuk semua pengguna perkhidmatan bas Nadi Putra. Kad tersebut hanya buat warga negara dan permohonan boleh dilakukan secara dalam talian. Maklumat lanjut mengenai pas bulanan tersebut boleh diperolehi menerusi portal Perbadanan Putrajaya. Lebih 1,000 nelayan di seluruh negara yang gagal mematuhi syarat yang ditetapkan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM dihentikan pemberian subsidi petrol dan diesel. Ia susulan proses pemutihan yang dijalankan setiap bulan LKIM bagi membolehkan subsidi berkenaan diterima individu yang tepat. Pengerusi LKIM Muhammad Faiz Fazil berkata antara syarat utama perlu dipatuhi nelayan bagi menerima bantuan subsidi adalah turun ke laut selama 120 hari dalam tempoh setahun selain aktif menjalankan kerja-kerja tangkapan ikan. Berdasarkan rekod LKIM, hanya 36,000 nelayan sahaja yang layak menerima subsidi daripada 86,000 nelayan berdaftar di negara ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Simpang 4, Perlis. Baik, saudara, berita semasa berakhir di sini. Dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.